Lepas tu dia kata, see whether you can boleh compete dengan dia tak. Richard Basso, ambil. Budak-budak sekarang ni tak boleh, tak boleh. Sedap dia nak mencabar orang tua-tua eh. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan saya Tia Arifin dan hari ini Tia special kerana Tia akan bertanya, mewawancarai dan bertambah mesra dengan Uncle Dan. Hai. Datuk Kamarin Beranun. Okey, mungkin banyak orang yang terfikir-fikir kenapa Tia datang ke rumah beliau yang sangat bagus ni kan. Dan Tia sangat juga berbesar hati Uncle Dan. Kan Tia biasa panggil Uncle Dan kan. Kalau orang luar mungkin lebih mengetahui Datuk Dan kan. Salah seorang founder LSCI juga yang beliau adalah seorang successful. Dan hari ini kenapa Tia bersama dengan anda kerana cerita-ceritanya Uncle Dan, Uncle Dan ni dia memiliki satu vlog yang baru iaitu Dan Beranun Vlogs. Di mana kalau orang cakap tak kenal maka tak sayang, jadi kita nak berkenalan lebih lanjut lagi kepada semua yang tengah tengok dekat YouTube channel Dan Beranun Vlogs. So kita pun nak lebih tahu lagi. Hai Uncle Dan, apa khabar? Hai, baik Alhamdulillah. Kenapa alasan Uncle Dan buat vlog? Dia boleh buat duit juga Uncle. Dekat vlog. Tapi Uncle kenapa nak buat vlog? Okey, vlog ni terjadi pasal Uncle ada anak. Okey. Yang bernama Ishraq. Which you pun kenal. Ya, Pak. One night tu kita tengah duduk because you know I'm recovering from stroke kan. So one night tu kita tengah duduk-duduk, so dia cerita, dia punya vlog ni, entah dia punya vlog ke dia punya YouTube channel ni, dia dah ada 1,400 subscriber. So dia ada hours ke apa, Uncle pun tak faham lah. So saya cakap, okay. So saya cakap, I pun dah cakap, buat untuk studio lah. Sebab kita ada studio, recording studio. Recording studio dengan green room. So ada audio, ada visual. Lepas tu dia challenge. Cuma lepas tu saya suruh dia buat. I actually suruh, okay, vlog dia dah menjadi. Okay. Why don't you promote the studio as well? Ya, semula. So dia kata bukan dia punya ni. So dia focus on apa yang dia nak buat tu. Okay, so dia kata, why don't ayah buat benda tu? So cakap, okay. Lepas tu dia kata, see whether you can boleh compete dengan dia tak. So kita pantang dicabar kan. Jadi I start lambat lah. I start ni baru seminggu. Seminggu? Dia setahun. So that's how we started the thing. So in fact weekend ni kita ada satu program kat studio tu. I'm calling yang Asia All Star. Yang mana nak jadi budding artist, nak jadi penyanyi ke apa. So kita dah recruit, itu hari kita start dengan 10 cabin crew. Oh, so yang cabin crew punya Asia? Cabin crew tu, so they are coming over. Dia nak try out lah. So I nak gunakan that as a program lah. Jadi what I can do is I can do the infrastructure. Yang ada travel, that's why cakap ada aviation, ada travel, lepas tu ada education, sebab kita ada sekolah. So, ternyata pantang dicabar kerana Ishraq dia dah ada vlog, dicabar, so ambil. Budak-budak sekarang ni tak boleh, sedap dia nak mencabar orang tu eh. Tapi kenapa Datuk Dan nak ambil sahur cabaran? Orang cakap lah, orang muda tak payahlah ikut, kenapa Datuk Dan jenis orang yang suka ambil cabaran tu? Tak, sebab apa, dia nak cabar, dia tahu saya handicap sekarang ni. Sebab saya tak boleh keluar rumah. Okay. Jadi saya tak boleh buat konten. Jadi konten saya lah, so far saya buat konten based on video lama-lama. So people will see the life that you lead, the activity that you do kan, sementara tu. Datuk Dan sebenarnya kan, dia macam sangat, dia tak jarang di mana beliau sebenarnya banyakkan orang yang 61 tahun dia tak naklah macam aktif dalam social media. Apakah tujuan Uncle Dan nak buat platform? Okay, satu untuk Tony. Tony pun ada benda tu. So kita will use the platform to reach scalability lah. Social media, you boleh sampaikan message you to places that you memang tak boleh physically. You kena physically try to rehab yourself balik kan. So you go through this, you undergo this rehab process where you buat occupational therapy, you buat you punya physiotherapy. So those are physical therapy, but emotionally you kena be happy. That's why masa I dekat rehab center pun I bawa speaker mana-mana I pergi. Masuk kelas pun I bawa speaker. So you have to create an atmosphere where you tak stress, you happy. Dan juga seperti yang kaitan juga Dato' Dan pun baru-baru ni pun terkena serangan apa Dato' Dan? Stroke. Okay, so Dato' Dan dah lebih kurang 6 bulan. Dan Alhamdulillah kan sekarang kita pun nampak lebih baik. Tadi Dato' Dan Alhamdulillah, Alhamdulillah. Kan, pergi kepada rehab. Kalau Uncle boleh share sikit kan macam
Angka Tasha, dah platform social media dah memberikan message kepada yang tengok kan? Dan macam mana Datuk Din menghadapi? So macam mana Angka Din boleh tabah, boleh kuat? Okey, tak, masa mula-mula you kenal kena tu. Tapi alhamdulillah lah, dekat tengah mandi pun you rasa lain macam tapi tak jatuh. Bila you keluar pun you rasa macam licin kan, tapi alhamdulillah sempat pegang. Cakap apa hal ni? I tak tahu yang benda tu stroke actually. I thought benda ni macam vertigo. So, but alhamdulillah so I pegang dia. And alhamdulillah benda ni jadi masa I kat Malaysia. It could happen anywhere. So dia kena masa you kat rumah. So but I still don't realize. So bila I tunggu turun daripada my room kat upstairs, so turun tangga tu, so I ingat pun kosong. So macam bayang kan. So I pergi lagi breakfast. Okay. All in all itu about an hour lah. So bila kena tu macam apa, macam sebab tak kena lah. Something is wrong lah. I was about to go to the meeting. So bila keluar tu pergi kat depan, bila tangga kat depan tu sebelum I naik kereta tu, so I told the driver, I cakap, I'm going to postpone meeting ni. So I cakap ke dia, okay, I'm going to the doctor, you go to the meeting. If I finish earlier, I pergi. Sampai ke hospital tu, sempat lagi pergi toilet lima dulu, lepas so, tu normal. Jalan tu normal ke macam mana? You jalan normal but you be careful because you rasa macam bayang-bayang. You know that something's not right lah, it's not normal lah. But lepas makan lepas tu pun tak baik juga, bayang tu masih lagi. So I cakap, this I got to find out lah. So I pergilah check doktor. Macam mana, saya cakap macam bayang sebelah kanan. Straight away dia kata this could be neuro, so pergi buat CAT scan. CAT scan buat, lepas buat CAT scan, tunggu result, I dekat emergency lah, bagging kata. And the doctor came about an hour later, told me, I got bad news for you, you got multiple stroke. Itulah. Dia terasa, your right side semua macam tak rasa dah. Langsung dari situ? So I just text the doctor, cakap, what's happening man? Kan, I cakap right side ni semua tak ada. So dia kata, don't panic, dia kata, cakap, but I can't move. You tengok kaki you, you tak boleh gerak. You tengok je kaki macam mana kan. So, dia macam worried, frustrated. So, that whole feeling lah. And then, dia tak boleh buat apa-apa. Because dia kata, if we give you medication, dia turun cepat, then you may call the blood vessel may burst. I terus hospital. So, I panggil ni, panggil acupuncture lah. So, acupuncture datang tiap-tiap malam for... bila keluar hospital pun datang 10 hari. For the first 10 days lah. And then panggil lah. Cakap je lah. Malay massage, Chinese massage, semua. Macam-macam. Semua I try lah. In fact, your father-in-law pun pertama kali telefon I. He was worried about that thing. He came and visit. Lepas tu dia bawa lah macam-macam. Dia bawa getah lah ini. Kata, you kena exercise ni. Masa tu, you dengan tengah-tengah tu, you dengar getah. Dia cakap, apa ni Datuk K ni kan? Tapi dia kata, then you cannot stay. Dia kata, muzzle. Lepas tu, dia picit. Okay, ada muzzle lagi kan? I cakap, okay lah, ada muzzle lagi kan? The CEO of Sokso came over because we kena through marriage. So, dia kata, why don't you try Sokso? So, I cakap, apa yang Sokso ada, I buat. Thing yang dia offer was robotic. Dia ada something yang I don't have, which is robotic lah. So, I cakap, okay, I'll give it a try. I cakap, that's another experience lah. Daripada 8:30, okay, you subuh. You bangun, you spend subuh. Lepas subuh, I have my own breakfast lah. So, they prepare this, apa yang kita makan kat sini, kita bawa pergi sana. And then, don't check lah gula, check all the medical ni kan. And then, mandi. Because by 8 o'clock, I should be ready to go to class. So, dia ada kelas lah. 8:30, I go to one class. And then, after that, 9 o'clock, I go to occupational therapy. Then, they rotate. Ada physio 2 jam atau hydro 2 jam. Adakah proses itu membantu dengan recovery? Dia kalau stroke ni, macam you macam baru lahir balik tau. Okay. Because signal daripada brain you tak ada. So, kan setengah orang buat alhamdulillah lah. So, I recovered. So, cakap boleh, memory boleh kan. Setengah orang kan slurring kan. Ailio kan. So, alhamdulillah recovered sebelum dia get to that process. Alhamdulillah. Wow. And don't think because you are 61. Masa saya pergi rehab tu, ada jumpa. Dua jumpa. One guy, one girl. 29 tahun kena stroke. Masih muda. Pasal tak cukup tidur. Dia nak study untuk exam. So, jadi dia tak dapat cukup enough sleep. Jadi dia punya sel tu tak dapat nak apa ni? Nak regenerate. Tak cukup tidur so tu bahaya. Careful.
Tak cukup tidur, makan, minum, your lifestyle, stress level, so kena jaga. So kalau dia nak bertanya tentang bisnes pula. Oh, bisnes, okay. Yes, tentang bisnes kan. Kita tahu adalah Datuk Din adalah seorang yang orang segani, orang pun looking forward untuk macam mana nak menjadi seperti beliau. Dan orang segani. Cakapkan Datuk Din, orang kaya ni macam ingat senang je. Mana kai, orang kaya? Kaya boleh tengok kat sini ada swimming pool? Ya. Tengok kat sini ada... Rumah you tak ada swimming pool? Ada. Rumah you okay. Ada. Rumah bapak mentua you, mak mentua you ada swimming pool? Ada. Tapi so, you kata orang kaya lah kan? Orang kaya lah. Okay. Kalau that's your definition orang kaya, orang kaya lah. I wrote a song. Nanti I will release. Sekarang ni kita bawa tuat satu lagu. Lagu okay. Selawat. So, sang by Indonesian actually. Yeah. Sandy Sandoro. Okay. Wow. So, I'm doing another song. Tapi, I tak tahu siapa penyanyi lagi. Tapi, kita dah tapi, in English lah. So, I panggil lagu tu Matters of the Heart. Wow. Lagu tu, kita tulis, saya tulis lirik tu bahasa Inggeris. Jadi, Matters of the Heart is all about that. About happiness, apa yang you look for tu. Sebab by definition dia kata happiness or wealth. Betul. Fame. So dalam tu apa yang lirik saya tulislah Matters of the Heart, dan saya cakap if that's what happiness is, then why do people still get frustrated? Why do people in Hollywood actor yang ada duit, ada popularity, but yet some of them kill themselves. That song dah siap, I tengah nak cari penyanyi. Okay. Okay. Tapi Indonesia lah. Okay, boleh. Yuna, Sabtu ni kita test suara. Boleh lah. Audition dulu.